Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana li sab'in fi maskanihim aya. Jannatani 'an yaminin wa shimalin kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'radu farsalna 'alayhim saylal 'arim wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة قدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزقة إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك ربك على كل شيء حفيظ صدق الله مولانا العظيم. Kesoh sabok dan hujan lebat yang menenggelami sabok dan meranakkan empangan negeri Sabok. InsyaAllah kita akan habiskan bacaan kita pada malam ini pada pukul 12 malam. Tuan-tuan setuju ke tak ni? Tak setuju? Tak. Tak setuju, aku pun tak setuju. Bukan ngaji. Ha? Bukan ngaji. Bukan ngaji? Tidak. Adalah bagi negeri Sabah itu pada tempat tinggal mereka menjadi ayat, menjadi dalil yang menjadi pelajaran ataupun pengajaran kepada kita pada hari ini. Jannatani, dua kebun, an yaminin wa shimal, daripada sebelah kanan dan kiri. Kulu min rizqi rabbikum, makanlah olehmu daripada rezeki Tuhanmu. Washkuru lahu, dan naklah kamu bersyukur padanya. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang baik dan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ni negeri hak nak cari-cari. Kita ingat lain ini kalilah. Kita tengok lain kalilah. Kata janganlah negeri itu terdapat lagi, duk nak cari hak tu. Anak kata anjana tuan. Ada kana li qabilatin Sabah bil Yaman allati kana minha mulukul Yaman fi maskanihim. Ma'arif ayat ya bustan bustani bustanani an yaminin wadihim wa shimalihim wa kanat masakinuhum fil wadi. Dia kata adalah bagi kabilah Sabah, penduduk negeri Sabah yang mana adalah daripadanya kerajaan Yaman. Itu kerajaan Yaman, tempat tinggal mereka. Di sana ada suatu empangan, nama dia empangan Marib, yang pada masa itu tempat lain tak ada lagi empangan. Itulah dam yang mula-mula dibuat. Barangkali di dunia kita pun tak tahu. Umpangan barangkali yang mula-mula. Jadi apa nak umpangan ini untuk dialirkan airnya ke bustan, dua buah kebun, bustanan dua kebun daripada sebelah kanan dan wadi mereka, lembah, dan juga sebelah kiri. Adalah tempat tinggal mereka di wadi, di sebelah lembah.
Tanah gendak, mudah dapat air dan sebagainya. Wafil bustana ini jami'u thimar, maknanya di kebun, di dua kebun itu semua buah-buahan ada kat situ. Di dua buah kebun itu semua buah ada dekat situ. Fakir lah. Maka dikatakan kepada penduduk negeri itu, kulu min rizqi rabbikum, makanlah olehmu akan rezeki Tuhanmu. Negeri yang aman, damai, orangnya beriman. Pada masa itulah, buah-buah pun banyak, tanaman subur, berkat. Negeri yang berkat tu Allah Ta'ala keluarkan. Allah Ta'ala beri rezeki daripada bumi, turun daripada langit, keluar daripada bumi, mencurah-curah, tuan-tuan. Ai min thimari jannataini, yakni daripada buah daripada dua kebun ini. Wal qailul lahum nabiyuhum, dan orang yang berkata bagi mereka itulah nabi mereka. Nabi mereka. Awil qaul bilisanil hal awil dilalah, ataupun kata itu dengan lisanil hal. Lisanil hal ataupun dilalah. Hal ni tuan-tuan dia tak bunyi dengan mulut. Kalau lisan maqal dia bunyi dengan mulut. Buat ke tu hal dia panggil. Dan dikatakan bagi mereka juga, washkuru rabbakum ala ma razaqakum min hadhihi ni'am, syukurlah olehmu semua kepada Tuhan, dan hendaklah kamu berlaku syukur kepada Tuhanmu atas barang yang telah Allah Ta'ala rezekikan kepada kamu daripada nikmat ini. Wawahiduhu wa'buduhu, maknanya kamu bersyukur dan kamu mengesakannya dan menyembahnya, mengesakannya dan menyembahnya. Hendaklah kamu mengesa dan menyembah. Wa ati'uhu, banyak benda nak kena buat tu tuan-tuan. Mengesakan Allah, menyembah Allah, mentaati Allah, wajtanibu ma'asi, dan menjauhi segala bentuk larangan yang merupakan maksiat. Kalau kita buat jadi maksiat, menjauhi segala bentuk maksiat itu larangan, ada tak? Maksiat. Fahadihi baldatun tayyibah likas bahadihi baldatun tayyibatun likasratin asjariha, dan negeri ini merupakan negeri yang baik kerana banyaknya pokok-pokok. Wa tayyibun thimaruha, dan elok buahnya. Elok itu maknanya manisnya, sedapnya, tengok pun kita tak, kalau buah ni, kalau kita buah-buah kita tahu sedap ni, kita tengok apa buah dah tuan-tuan. Tuan-tuan tengok buah durian tak makan pun rasa kenyal dah. Tu tuan-tuan lah, kalau aku dah. Begitu. Nak makan dulu lah. Wa i'tidalu hawa'uha, dan dia punya al-jawl mu'tadil, maknanya apa nama, iklim sederhana. Sederhana, tak panas, tak sejuk, tak sejuk, tak panas. Memanglah kalau tak panas, tak sejuk, tak sejuk, tak panas, tuan. Dia kalau sejuk panas tu demam. Dalam apa, sejuk panas demam, begai kepala sejuk panas. Ini tak berapa hari ini. Tidak. Wallahu al-mun'im 'alaikum bihadhihi an'am, rabbun ghafurun li dhunubikum in istamrartum 'ala at-tauhidi wa at-ta'ati. Ai Allah Subhanahu wa ta'ala yang beri rezeki pada kamu dengan nikmat-nikmat ini. Rabbun ghafur, Allah Ta'ala Tuhan yang Maha Pengampun bagi dosa-dosa kamu. Kalau kamu buat dosa pun, ini
tamrartum, istimrartum, ini istimrartum, jika sekiranya kamu berpanjangan, aduh getah aduh, berpanjangan, itu berada di atas manhajit tauhid. Kamu sentiasa mentauhidkan Allah Ta'ala dan berlaku taat. InsyaAllah. Kalau umat manusia tidak mengesahkan Allah, tidak mentauhidkan Allah, masalah. Negeri pun jadi masalah. Tuan-tuan. Apa punca? Hilangnya keberkatan. Tak jadi baldatun tayyibatun warabun ghafur. Kepada negeri Yaman ni. Kesan daripada apa? Kesan daripada fa'ah orabu. Mereka itu berpaling. Berpaling daripada agama Allah SWT. Maka Allah Ta'ala bala atas penduduk negeri Sabah. Negeri Sabah. Fa'arsalna alaihim sayilal arimi wabaddalnaum bijannatayhim jannatayni dawatai ukulin khamtin wa adlin wa syai'im min sidrin qalil. Habis lingkup. Nah, arsalna alaihim, kami utuskan atas mereka itu sailal arimi, hujan yang lebat yang menyebabkan banjir. Matarun ghazirun. Itu Arab entar. Itu bahasa biasa. Quran dia guna sailal arimi. Bahasa Arab biasa dia kata matarun ghazir, hujan lebat. Kita pun guna gitu juga. Kalau hujan lebat, kita kata hujan lebat. Kalau hujan selu-selu, orang Arab kata riham. Itu gerimis. Dia turut cah-cah-cah sikit lah. Nah, kadang-kadang dia guna ghaiz. Kadang-kadang dia guna riham. Kadang-kadang dia guna matarun ghazir. Tidak baik. Wabaddalnaum. Dan kami ganti. Kami tukar. Kami tukar. Pada mereka itu bi jannatayhim jannataini dawatai ukulin khamtin wa aslin wa syai'in min sidrin qalil ay fa'aradu 'anit tauhid. Mereka itu berpaling daripada apa? Mereka itu berpaling daripada mentauhidkan Allah Ta'ala wa ibadatihi wa ta'atihi, dan daripada beribadah kepada Allah Ta'ala dan juga taat. Wa syakarahu ala ma un'ima bihi alaihim. Dan berpaling daripada syukur ia atas barang yang telah dinikmatkan dengannya atas mereka itu. Tak bersyukur. Wa adalu ila ibadati syamsi min dunillahi. Mereka tukar, mereka ubah kepada menyembah matahari. Saya dah cerita gitu lah. Saya dah cerita dekat tuan-tuan bagaimana akhir sekali negeri yang bagus itu bertukar tangan pula kepada anak pada pemerintah tu, perempuan. Perempuan namanya Balkis sembah matahari. Saya dah cerita gitu bagaimana seekor burung yang menjadi salah seekor hamba rakyat kepada Sulaiman alaihissalam, telah berjalan beribu-ribu telah terbang beribu kilometer, lebih pada seribu lebih kilometer daripada Palestin ke Sabok tu jauh. Dah terbang jauh. Memang hebat burung ni tuan-tuan, hebat. Saya pagi tadi duduk di sekolah, saya duduk di pintu. Saya tengok, dah mula banyak burung, kawanan burung. Burung ni burung bangau. Dia duduk di, dia terbang tu, tengok. Kepala dia macam mana duduk dia, sayap dia macam mana. Lepas tu dia boleh, bukan cuma bila dia buka, dia berhenti macam ni. Dia berhenti macam ni burung tu. Kan? Saya kata pasal apa dia boleh jalan jauh. Dia rehat pun, dia tak turun jatuh gitu.